KPM. Krok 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 krok. Eh, lah mana pula ayam aku ni? Eh, ada tak murid-murid nampak saya punya ayam? Tak nampak? Alamak, nanti tolonglah cari sama-sama boleh tak? Tapi sebelum tu, jom kita belajar sama-sama terlebih dahulu. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Alright, anda bersama dengan saya, Aiman Sufian Azman dalam Road to Success SPM 2021. Ha, ada tak? Murid-murid tak nampak eh? ayam saya? Ah, uh, tapi tak apalah. Ah, uh, lepas ni kita akan cari ayam kita. Baik, murid-murid sekalian. Ah, hari ini kita nak belajar subjek pertanian. Sebab tu saya ada dekat ah, saya punya reban ni. Ah, tapi itulah baru nak belajar subjek pertanian, ayam dah hilang pula dah. Okey, tak apa. Tapi sebelum tu murid-murid, ah, sebab tadi saya dah main di reban dan kita kena buat SOP terlebih dahulu. Kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai Hachchai pembasmi kuman. Alright, tapi sebelum tu, jom kita berkenalan dengan guru kita terlebih dahulu. Jom saksikan profil guru. Kita bersama dengan Cikgu Fazrin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Maca. Apa khabar, Cikgu? Baik. Cikgu nampak ayam saya Cikgu tadi. Tadi masa saya Aha. parking tadi mungkin kat, nampak macam ada ayam kat parking. Lah, sampai ke sana lagi ha, Cikgu. Kalau arah Arab dia tak ah, sesatlah Cikgu eh. Ha, <laughs> Lepas ni kita cari dia balik. Baik, tapi sebelum tu Cikgu, apa kata kita buat SOP terlebih dahulu Cikgu? Okay. Sebab tadi saya dah main ayam dah. Oh. <laughs> Okey, silakan okay, okay. Cikgu. Kita kenakan cecair pembasmi kuman terlebih dahulu. Eh? Okey. Okay, saya dulu. Eh? Okey. Baik, cikgu. Hari ini kita dalam subjek pertanian, cikgu. Eh? Ah, ya, yeah, ah, kita akan belajar pertanian. Tapi uh, cikgu pakai tai hari ini, cikgu. Ah, pertanian pakai tai macam pelik sikit. Ah, ini saya cuma inilah kita buat pengajaran saja. Pengajaran ah, saja. Okey, okay, pengajaran, okay pengajaran. baik. Tapi apa yang menarik yang cikgu nak kongsi okay, hari ini, cikgu? Kita akan belajar tentang haiwan berkaki dua. Lah. Mm -hmm. unggas. Lah. Oh. Ah, kan apa yang kita akan belajar pada hari haiwan ini haiwan berkaki dua kaki dua atau komgas saya pun kaki dua juga ni ah, oh, okey okay. <laughs> tapi cikgu itu pandangan cikgu tentang topik kita pada hari ini kita nak tengok juga apa pandangan murid-murid kita tentang topik pembelajaran kita pada hari ini jom kita saksikan Assalamualaikum, nama saya Fandul Iman Besani dari SMK Seri Macap. Saya memilih mata pelajaran pertanian kerana ianya bukan sahaja mengajar kita untuk pergi bertanam, tapi ia juga mengajar kita tentang langkah-langkah untuk memulakan perusahaan yang mampu memberi keuntungan berlipat kali ganda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Aisyah binti Isa dari SMK Seri Macap. Saya memilih subjek pertanian kerana dengan subjek pertanian ini dapat memajukan negara. Contohnya pengeluaran, hasil semua makanan daripada negara kita sendiri. Oleh itu, kita tidak perlu mengimport makanan dari sumber negara lain yang memerlukan kos yang lebih tinggi. Kita juga dapat meningkatkan peluang pekerjaan dengan memperluaskan bidang pertanian. Alright, kita bersama dengan Cikgu. Ha, Cikgu Fazrin hari ini nak cerita pasal pertanian iaitu penternakan poultry. Ah, Macam mana nak sebut Cikgu? Poultry. Poultry. Oh. Ah, okay, betul okay, lah tu. Okay, yang sebut tu. Haiwan berkaki dua. Kaki Baik Cikgu. Okay. Tapi sebelum tu, kita nak jemput kawan-kawan kita Cikgu untuk bersama dengan kita pada hari ini untuk mengikuti kelas kita pada hari ini. Dipersilakan murid-murid sekalian. Hai, assalamualaikum semua. Sihat ya? Nampak semua berbaju pink ya? Eh? Alright, terima kasih kerana bersama dengan kita pada hari ini. Kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu. Ini murid-murid cikgu eh? Ah, ini pelajar-pelajar ah, saya. Semua daripada sekolah menengah kebangsaan Seri Macap, betul Macam. cikgu? Ya, betul. Baik, sebelum kita mulakan, kita nak berkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita. Boleh kenalkan diri anda dan boleh bagi tahu apa cita-cita anda. Alright, yang pertama kita bersama dengan Fatul Iman. Dipersilakan. Ada tak Fatul Iman? Ah, Hai, boleh kenalkan diri? Nama saya Fatul Iman bin Sani dari SMK Seri Macap, Separang Johor. Okey, dan seterusnya kita ada Nurul Aisyah. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Aisyah binti Isa dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Macap, Separang Johor. Okey, cerita-cerita awak apa tu? Cerita-cerita saya nak jadi cikgu Oh jadi cikgu. Ha tapi tadi Fatul Limah tak bagi tahu lagi cerita cerita dia jadi apa? Fatul. Fatul nak jadi apa Fatul? Ha, Sama macam Aisyah. Ha? Sama macam Aisyah. Cikgu. Oh cikgu juga. Oh hmm, mak cikgu. maklumlah cikgu kita kan handsome kan nak jadi macam cikgu kan. Baik. Baik Dan seterusnya kita, ya. kita ada uh, Nur Alia. Dipersilakan Alia. Hai yes, Assalamualaikum. Okey dekat sikit mikrofon tu. Aa, sebab kalau nak menyanyi nak sedap suara aa, kena dekat dengan mikrofon. <laughs> okey Alia, boleh sekali lagi tak kenalkan diri anda dan apa cita-cita anda? Okey Alia, sekali lagi. Boleh. Assalamualaikum. Program Okey dekatkan sikit. Alia, saya okay. dari dari SST macam. Oh, okey cita-cita anda? nak jadi doktor. Jadi doktor. Betul, jadi doktor eh? Oh, Okey, seterusnya kita bersama dengan Muhammad Hafiz. Dipersilakan Hafiz. Okey Hafiz, boleh Hafiz? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Nama saya Mama Hafiz bin Abu Bakar dari SMK Seri Macap, Renggam Johor. Oh, Okey, cerita-cerita awak Hafiz. Jadi guru pertanian. Oh, guru pertanian. Semua nak jadi cik, uh, guru ya, ni. Saya. Ya Allah, bagusnya. Seterusnya, kita ada Siti Nur Syawalia. Silakan. Hai, Assalamualaikum. Saya Siti Nur Syawalia. Uh -huh. dan saya dari Kediri Macang. Okey, awak ni pula cita-cita jadi apa? Cikgu juga? <laughs> Okey. Saya nak jadi doktor. Ah, right. Terima kasih kepada murid kita. Seterusnya kita ada Miza. Boleh kenalkan diri Miza? Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Miza Liana Mohamed dari SMK Seri Macam. Okey, awak punya cerita-cerita Miza? Saya nak jadi landscape designer. Oh, uh, landscape designer. Semua ada related lah lebih kurang cikgu eh. Ha, hmm. ah, berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Baik cikgu. Ha, ah, cikgu, hmm. yang hmm? ni siapa buat sebenarnya uh, reban ni cikgu? Okey, uh, model reban ni saya bawa daripada ni eh, hasil Aha. daripada pelajar lah. Baik cikgu. Pelajar cikgu cerita selepas ini. Boleh cikgu? Okey. Ah, Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM Didik TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Mama Hafiz bin Abu Bakar dari SMK Seri Macap. Saya mengambil subjek pertanian kerana salah satu sektor yang berpotensi tinggi dalam meningkatkan kemajuan dan ekonomi negara ialah satu pertanian. Selain itu, sektor pertanian juga memberi manfaat bukan sahaja kepada negara, malah kepada masyarakat dan alam sekitar. Ayam bermacam ayam. Ada ayam kampung, ayam mutan, ayam siam, ayam goreng. Sedap dimakan. Okey. Kita cerita pasal ayam hari ini sebab kita dalam topik pertanian iaitu penternakan apa tu penternakan poultry. Ah ha, tadi cikgu cakap poultry ni Aa, ha, haiwan yang berkaki dua. Dan selepas ini, cikgu akan cerita dengan lebih lanjut kepada murid-murid. Adakah anda dah bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini? Kalau dah bersedia, ah ha, buat time's up sikit, murid-murid. Ha, Okey, dah bersedia tak? Ah <laughs> ha, nampak semua ceria semua senyum. Tapi pernah tak ha, anda kena curi selipar dengan ayam? Ha, tak pernah eh <laughs> Kalau pedah tu Maknanya nanti boleh jadi geng ayam juga Alright cikgu Tanpa rengahkan okay. masa lagi cikgu Hari ni kita nak belajar berkaitan dengan pertanian Pertanian ni Biasa orang tengok Tak nak lah kotor-kotor lah ha, Sebagainya lah ha, Tapi rupa-rupanya tadi murid kita ada cakap tadi cikgu yeah. Pertanian ni boleh menjadikan seorang ini or, Seorang usahawan yang berjaya Betul cikgu eh Betul-betul Okey nanti kita akan tanya lebih lanjut dengan cikgu Apa kata cikgu kita boleh mulakan kelas kita pada hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, Iman, saya minta izin eh, Itu saya mulakan pada hari ini. Alright. Okey, uh, pelajar-pelajar di rumah dah bersedia, eh? Okey, hari ini kita akan belajar eh kita akan tengok pertanian tingkat empat pada tajuk pengeluaran potri. iaitu bab 2 eh. Okey, sini saya eh, ulas sikit tentang format pentasiran sepintas lalu. Okey, bermula 2017 uh, MP diperkenalkan. Okey, ini adalah buku teks eh tingkat empat dan juga lima yang akan digunakan oleh pelajar lah. Okey, seterusnya. Okey. Uyo. <laughs> eh, untuk permulaan uh, pengajaran saya pada ini, saya nak tunjuk pada Aiman lah. Ya. Apa yang Aiman nampak pada gambar ni? Saya nampak juga ni uh, di orang tengah uh, perlawanan bola sepak juga. <laughs> perlawanan bola sepak eh. Okey, jadi hari ini uh, yang kita akan belajar eh, ayam eh, maknanya sekarang ni dia musim musim apa Aiman eh? Musim oh. Euro eh. Oh, musim uh, bola sepak uh, ni juga. Bola sepak kan? eh. Jadi <laughs> ayam pun Uh, dia mengikuti Berbuk perkembangan polak. semasa. Ha, uh, okay. Okay, sebelum saya mulakan pengajaran pada ini, saya nak bagi satu teka teki kepada Aiman. Oh, lah. ini uh, okay. mencabar ni lah, cikgu. Kalau Aiman boleh jawab, saya akan bagi hadiah. Lah. <laughs> Okey. Okay, boleh uh, Eh, soalannya, eh, dalam banyak-banyak ayam, eh, ayam hmm. apa yang susah dicari? Ayam yang susah dicari cikgu. Eh? Ha uh -huh. Ayam yang susah dicari. Ayam berkaki empat je <laughs> Sebab ayam tak ada kaki empat je Ayam berkaki Aduh, empat. Aduh, apa jawapannya je uh, Jawapannya <laughs> Tadi Aiman cari ayam kan? Ah, saya cari ayam juga. Jadi jawapannya ayam yang hilang. Ayam yang hilang. Ayam yang hilang. Kenapa Sebab dah ayam Aiman tadi? tadi hilang. <laughs> ah, okey, kita gurau-gurau -gur, eh. Betul okay, cikgu. Okey, pada hari ini. Tapi saya rasa tadi cikgu, pengawal keselamatan dah tangkap dia tadi cikgu. Oh, dia tangkap, <laughs> eh? Sebab dia keluar tak lepas. Oh. Okey cikgu. Boleh kita terus okay, lagi. Okey, mana nanti kita cari ayam tu. Okey, pelajar. Okey, pada hari ini saya akan masuk bab 2 eh. Pengeluaran potri dan saya akan fokuskan lebih uh, skop yang lebih kecil iaitu peternakan poultry. Okey. Apakah itu poultry? Mungkin semua tertanya-tanya eh, apakah itu poultry? Eh, poultry adalah kumpulan burung atau ayam yang diternak khusus bagi mendapatkan daging ataupun telur, eh. Ha, maknanya poultry apakah aa, apa poultry itu adalah kumpulan burung atau ayam. Okey, nanti kita akan tengok apa jenis-jenis poultry yang ada di Malaysia. Okey, kita pergi kepada industri poultry di Malaysia eh. Bermula 1960, industri poultry bermula secara komersial, maknanya secara besar-besaran. Sebelum tu pun dah kita dah bermula di Malaysia, tapi mungkin cuma secara kecil-kecilan ataupun di peringkat sederhana saja. Jadi bermula 1960, selepas Perang Dunia Kedua tu eh. Okey, industri poultry berkembang di Malaysia sehingga eh, boleh tengok 2015, eh, permintaan poultry meningkat kepada 1415 0.17 tan metrik. Oh. Ah, okay, maknanya permintaan yang sangat tinggi lah di Malaysia ni. Okay, kita pergi kepada jenis pentanakan poultry yang ada di Malaysia. Okay, ini yang paling popular lah. Eh. Ayam. Of course lah. Eh. Yang paling popular. Yang kedua adalah puyuh. Okay, yang ketiga itik. Yang keempat adalah angsa. Okay, saya nak tanya pelajar saya boleh? Boleh. Yang mana? Mm -hmm. okay, selain daripada empat-empat empat jenis pentanakan poultry ni, apa lagi potri yang ada yang boleh dijadikan sebagai tenakan? Okey, siapa nak cuba silakan? Ah, Ada tak murid-murid kita yang nak cuba. Boleh angkat tangan, saya nak jawab. Aa, boleh bantu saya. tu. Atirah. Okey, Atirah. Okey, Atirah boleh jawab. Ayam belanda. Ayam belanda. Okey, betul eh. Okey, maknanya selain daripada empat eh, jenis potri ni Ayam Belanda juga merupakan satu poultry. Mungkin di Malaysia masih di peringkat kecil-kecilan ataupun belum ber, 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 berkembang dengan pesat lagi lah industri mm -hmm. peternakan ayam Belanda. Ayam Belanda ni lebih besar cikgu eh? Dia lebih besar, daging oh. dia lebih banyak. Baik. Okey, seterusnya pergi pada pengeluar utama di Malaysia eh. Eh, uh, negeri Johor merupakan antara uh, pengeluar utama bagi uh, peternakan poteri. Okey, yang kedua adalah Sarawak. Yang ketiga adalah negeri Perak. Mm -hmm. Okey, kita pergi kepada jenis-jenis ayam. Okey, mana eh? Yang pertama adalah ayam pedaging eh, juga dikenali sebagai broiler. Ini uh, terma untuk bahasa Inggerislah. Ah, ha, broiler eh. Okey, yang pertama ayam pedaging ni tujuannya diternak adalah untuk menghasilkan daging. Okey, yang kedua, tumbesaran cepat. Eh, 5 hingga 7 minggu dia dah boleh dipasarkan atau boleh dijual. Okey, saiz badannya lebih besar eh. Ha, sebab kita nak mendapatkan tujuan utama adalah untuk mendapatkan daging. Okey, yang keempat, bentuk dah lebar dan penuh daging. Ini adalah ciri-ciri eh, ciri-ciri ayam, ayam pedaging. Okey, uh -huh. betul. Beratnya boleh mencecah sehingga 2.5 kg. Eh, seekor semasa dipasarkan, oh, berat juga, juga. Jual. Aha, boleh jual. ah, boleh. -huh. Okey, jenis ayam pedaging eh yang ada Arbor Acres, Rose Cobb, Hubbard, Rhode Island Red dan New Hampshire. Okey, ini adalah nama-nama bagi ayam pedaging. Kita akan tengok eh. Okey, pelajar eh. Kita akan tengok uh, di skrin. Awak uh, boleh lihat jenis-jenis ayam yang sesuai dijadikan uh, ternakan. Okey eh. Ini uh, namanya diberi oleh sesuatu tempat. Uh -huh. Merujuk kepada sesuatu tempat ataupun syarikat yang uh, menternak dan membiak baka tersebut. Okey. Ah, uh, Okey. Seterusnya kita pergi kepada ayam penelur eh ataupun dikenali sebagai layers. Mhm. Uh -huh. Eh ayam ayam penelur ni tujuan utama dia mestilah menghasilkan telur untuk menghasilkan telur. Okey ayam penelur cepat matang. Okey yang ketiga menghasilkan kurang daging eh sebab tujuan utama dia adalah untuk telur. Okey. Uh -huh. Pengeluaran mengambil masa 20 sehingga 75 minggu selepas pembesaran. Okey kebiasaan boleh menghasilkan 280 biji Okey, jenis ayam eh, Lomond, Isen Brown, Golden, Comet. Okey, di skrin saya ni adalah gambar bagi jenis-jenis ayam yang saya cakap tadi lah, eh, Lomond, Isen Brown, Golden, Comet. Okey, seterusnya kita tengok kepada puyuh pedaging. Okey, puyuh pun terbagi kepada dua lah, pedaging dan telur. Mm -hmm. Sama macam ayam tadi. Eh, okey, puyuh pedaging dipasarkan selepas 30 hari puyuh penelur bertelur ketika umur 40 hingga ke 42 hari. Okey mak eh. Uh, saya nak tanya macam mana kita nak nak asingkan uh -huh. jantan dan betina ataupun uh, pedaging ataupun penelur. Oh macam mana uh, kita nak asing cara, kan? Man, eh oh, uh, mak eh. cara je Okey selepas 30 hari kita akan asingkan uh, puyuh penelur kita akan asingkan uh -huh. di peringkat pembesaran. Oh. Uh, okay. untuk poultry kita ada tiga peringkat lah. Yang pertama perindukan, yang kedua pembesaran. Uh -huh. Yang ketiga untuk pemasaran eh okay. untuk dijual lah. Okey, uh, puyuh penelur menghasilkan 280 biji setahun bergantung pada jenis baka yang ada lah. Uh -huh. Okey, ini jenis-jenis baka yang ada lah. Okey, untuk pengetahuan semua ikta kuil eh ataupun puyuh ikta eh. Puyuh ikta ini sangat banyak diternak di Malaysia. Okey, ikta itu bermaksud Institut Kemajuan Ternakan Ayam. Okey, itu yang paling banyak eh. Kalau kita tengok kebiasaannya, peternak di Malaysia akan menggunakan puyuh iktar. Okey, kita masuk pada tajuk baru eh, faktor yang mempengaruhi daya maju penternakan poultry. Okey, yang pertama kita pergi yang pertama kos makanan dan peralatan reban. Okey, ini faktor yang boleh mempengaruhi kos makanan dan faktor yang mempengaruhi daya maju sesuatu penternakan tu. Okey, yang pertama kos makanan dan faktor beban. Okey. Kalau kita lihat eh kos memainkan peranan penting dalam faktor untuk memberi daya maju kepada sesuatu ternakan tersebut. Okey, yang kedua keadaan cuaca dan serangan pelbagai penyakit. setiap yang hidup mesti ada penyakit ni mesti dapat penyakit eh. kita manusia pun kita ada dapat penyakit. Jadi kawalan daripada serangan penyakit untuk uh, poultry ini sangat pentinglah. Okey, yang ketiga, tenakan sentiasa memerlukan persekitaran yang selesa. Okey, maknanya persekitaran reban atau sangka sesuatu uh, tenakan tu mestilah dalam keadaan selesa. Macam kita lah, kita duduk rumah pun kita mesti nak rumah yang yang selesa kan? Betul juga. Ha, ya. Okey. Seterusnya ketidakstabilan harga di pasaran ni kita tahulah harga eh memainkan peranan penting lah untuk sesuatu uh, pertenakan tu. Okey, yang terakhir perancangan. Okey, perancangan daripada awal sehingga akhir sangat penting. Ha, maknanya memerlukan apa uh, penelitian. Uh -huh. Perlu dirancang dengan teliti untuk membolehkan semua faktor-faktor ini eh dapat mempengaruhi daya maju sesuatu penternakan poultry itu. Uh -huh. Maknanya dalam tempoh uh, berapa lama tadi cikgu kita nak asingkan jantan betina tadi? Okey a uh, kalau ikut 30 hari eh, 30 okay, hari ataupun eh. 25 ke 30 harilah uh -huh. yang masih sesuai sebab kita nak biarkan uh, puyuh penelur akan menjadi uh, menghasilkan telur uh -huh. dan puyuh pedaging kita akan besarkan sehingga ke 42 hari 35 ke 42 hari untuk kita uh -huh. pasarkan ha uh, untuk kita jual lah. biasanya puyuh daging ni adalah jantan lah cikgu eh ah uh, biasanya oh okey uh, adalah betina macam mana nak tengok puyuh jantan dan betina oh, uh, ah yeah, dia biasanya eh? cikgu Uh, kalau saya rasa lah, cikgu eh. Ha. Uh, sebab saya tengok cerita Piramli cikgu. Cerita Piramli. <laughs> Okey. Dia kata kalau yang jantan ni biasa dia kejar betina. Betul ke cikgu? Yang jantan biasa kejar betina ha, kan. Kejar kan? saya bertina, tak Okey, yang, yang jantan biasanya uh, ada untuk puyuh eh. Aha. Dadanya akan berwarna kekuning-kuningan lah. Okey. Okay, yang betina dia akan uh, mempunyai bintik-bintik hitam di dada. Hmm. Ah uh, itu biasa. Uh, siapa yang menceburi bidang ni, dia akan lebih mahir lah. Uh -huh, uh -huh. Uh, macam kita jarang-jarang ni. Kita perlu penelitian lah. Untuk Dan begitu ni. juga dengan ayam. Ayam macam mana, Jago? Ayam, uh, untuk ayam eh. Uh -huh. Untuk ayam, uh, biasanya jantan. Siapa begitu jantan tu eh. Uh -huh. okay, jantan dia uh, biasanya berbulu ekor dia akan panjang. Okey. Okey, uh, betina ekor lebih pendek lah. Uh -huh. Okey, ayam jantan ni dia lebih tegap ni sombong sikitlah. Oh sombong. Ha, ada kita di, boleh nampak sombong. Tak ada riaklah juga. eh. Ha, tak ada riak. <laughs> lah. Okey, Mas. saya saya pergi ke seterusnya. Ha. Okey cikgu. Okey, konsep peladangan tenakan eh. Okey, uh, peladangan kontrak. Okey, ini uh, kita akan masuk tajuk eh konsep peladangan tenakan. Yang pertama peladangan kontrak. Okey, peladangan kontrak menyalurkan hasil kepada syarikat atau agensi tertentu. Okey, berdasarkan nilai kontrak yang disetujui. Okey. Uh, maknanya syarikat akan melantik uh, pentenak untuk memasarkan hasil mereka lah. Okey, uh, ini saya nak nak tanya pelajar boleh tak? Ha? Uh, Miza, boleh jawab Miza? Apa contoh peladangan kontrak untuk agensi kerajaan yang ada di Malaysia? Uh, contohnya macam peladang. Peladang, okey ya. Eh? peladang eh. Peladang dia mengikat kontrak dengan uh, mungkin dengan orang kampung. Eh? dengan uh, peternak uh, tempatan eh. Okey, yang kedua Mardi. Mardi pun ada ada buat juga eh peladangan kontrak. Okey, seterusnya uh, peladangan bukan kontrak. Okey, peladangan bukan kontrak ni maksud uh, kita peternak-peternak tempatan kecil-kecilanlah. lah ha, itu kita tak diikat kontrak dengan siapa-siapalah. No. Okey, okay, baik cikgu. Sebelum kita teruskan lagi selepas ini cikgu, kita nak tahu tentang jenis sistem pentenakan poultry. Tapi jangan ke mana-mana. Murid-murid kita akan sambung lagi selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Jangan ke mana-mana. TV -mana. KPM TV KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu kepada calon pelajar SPM 2021. Ingin sekali saya mengucapkan selamat menduduki peperiksaan kepada semua calon SPM dan semoga semua urusan dipermudahkan dan berjalan dengan lancar dan akhir kata saya juga mendoakan kepada semua agar kejayaan menjadi milik anda semua amin pergi ke pasar membeli bayam bayam dibeli bercampur dengan kangkung jangan diturut resmi ayam belum bertelur riuh sekampung. Ah, Okey, itu pantun sikitlah tentang ayam kan. Ha, ah, baru bertelur cikgu. dah riuh sekampung belum kan. Ha, <laughs> ah, betul. Tapi orang kata waktu bertelur tu jangan dikacau ayam tu cikgu eh. Jangan dikacau. Oh, ah, mau dipatuk je kita. Ah, boleh, boleh dipatuk. Oh, Okey, okay. okay. baik. Jadi sekarang kita nak sambung berkaitan dengan jenis sistem penternakan poultry ni. Boleh silakan okay, cikgu man, kita teruskan eh. Okey, boleh di rumah eh. Kita teruskan uh pembelajaran kita kita akan tengok lihat kepada sistem peternakan poultry yang ada eh okey yang pertama adalah separa intensif yang ada dua eh iaitu lepas bebas dan reban mudah alih okey lepas bebas ni macam mana kita nak uh, apa contoh lepas bebas tu okey macam atuk-atuk kita lah waktu kita di kampung bela ayam eh uh -huh. secara lepas bebas oh uh, itu adalah contoh lah. tak lari ke cikgu tak lari <laughs> tapi dia dia Uh, ada ruang ada kelemahan. Ah. Ha, uh, okay, kita akan sebentar lagi kita akan tengoklah apa mm -hmm. kelemahan ha, uh, separa intensif dan juga kelebihan dia. Kelebihan dia. dia. Alright. Ah, uh, okey, mana? Eh? Okey, seterusnya adalah reban mudah alih. reban mudah alih ni maknanya rebah ni yang uh, di, di, di apa? reban ni untuk kita uh, digunakan uh, untuk mudah alih lah. Hmm, macam ni cikgu eh? Mudah dia uh, alih ah, kan? Mudah alih. tapi tu kecil sangat. Ah, <laughs> <tuk tuk> ayam <tuk> tu. <tuk> okey, okay, yang kedua cikgu. kita tengok pada sistem intensif. Yang pertama adalah sangkar, yang kedua lantai tinggi, sarap tebal, eh keempat reban tertutup. Sebentar lagi kita akan tengok kita akan lihat eh gambar-gambar berkenaan sistem penternakan yang ada nilah. Okey, seterusnya yang ketiga adalah sistem integrasi, eh ternakan ayam dengan ikan. Ha, boleh mm -hmm. mana eh? Betul. Kita ternak ayam gabung dengan ikan. Ha, ada nanti saya tunjuk gambar. Oh ada juga eh? Ada. Ada oh. juga uh, ayam dengan tanaman. Mhm. Mm Okey. Kita pergi kepada sistem peternakan intensif tu Okey, sangka. Okey, sangka eh. Sangka ini dibuat khas untuk ayam penelur. Eh, mudahkan hmm. pengumpulan hasil. Ini lah. sangka, kita sebut sangka juga eh. Sangka. Oh. Okey. Uh, jumlah terhad satu tangka sangka, reka bentuk bertingkat, bersekat dan tanpa sekatan. Nah, sebentar lagi saya akan tunjuk contoh gambar contoh. Mhm. Okey, bahan biasa ini dibuat daripada dawai eh, BRC. Okey, lantai tinggi. Yang kedua, lantai tinggi, lantai 1.5 meter dari paras tanah. Maknanya oh, tinggi. Oh, macam ni lah cikgu eh. Okey, ini belum cukup tinggi lah kalau ikut. Oh. dia lebih tinggi eh. Lebih tinggi. Okey, lantai dia, biasanya ini dibuat daripada kayu berketam uh -huh. atau dawai BRC. Baik. Okey, seterusnya sarap tebal. Okey, lantai diperbuat daripada konkrit, ditutupi dengan sarap. Hmm. itu maksudnya sarap. Eh, sarap ni diperbuat daripada habuk kayu, jerami ataupun sekam padi. Okey, ketiga-tiga bahan-bahan tu boleh dijadikan sarap tebal. Okey, sarap diisi setebal 80 hingga 100 mm dari lantai. Hmm. Okey. Seterusnya adalah reban tertutup. Okey, reban tertutup biasanya digunakan secara komersial. Untuk peternakan secara komersial menggunakan teknologi tertinggi, teknologi terkini. Terdiri daripada sarap tebal, lantai tinggi dan sangkar. Biasanya reban tertutup ni punyai pengudaraan yang baik uh -huh. eh, kerana dia adalah berteknologi tinggi uh -huh. dan juga mempunyai sistem pengudaraan yang baiklah. Okey. Jadi buruk baiklah cikgu eh. Ya. Yeah. Jadi buruk dan baiknya lah. Ada ada ah. ada kelebihan dan kelemahan masing-masing. Uh -huh. Hmm. Uh -huh. Okey. Okey cikgu. Okey, seterusnya saya tunjuk eh di skrin eh. Ah. Adalah contoh reban muda alih ni yang saya cakap tadi. Ah uh, maknanya kita boleh alihkan ke mana-mana. Oh. Uh, mungkin kuasanya tak sesuai. Uh -huh. Kita boleh alih ke tempat yang lebih sesuai lah. Oh, simple aja, ha, kau. Ah simple. Eh. Baik. Ha, ah eh? yang sebelah tadi tu mudah alih juga. Ah ini sama juga mudah alih. Hmm. Ini dua orang boleh angkat mana Oh. Maknanya ha. di atas tanah terus di juga. atas tanah. Okey. Ha, tapi boleh diangkat. Mm -hmm. untuk kita mudah alih. Okey, seterusnya adalah contoh reban tertutup Ini saya cakap tadi reban wow. tertutup. Ah ha, dia ada exhaust. Dan tu untuk pengudaraanlah cikgu. Pengudaraan. Lah, pengudaraan. Lah. Okey, sebentar lagi nanti saya akan terangkan keperluan-keperluan mm -hmm. untuk reban tertutup. Okey. Okey. Yang itu kita boleh lihat eh betapa uh, bersistematik untuk reban tertutup. Mm -hmm. ha, maknanya susunan pun agak agak cantik eh dan ayam pun agak selesa berada mm -hmm. di dalam okay. reban. Ah ha, okey Aiman Ini sangka yang saya tunjuk tadi yang saya cakap tadi. Mhm. Mm maknanya apa kelebihan dia? Memudahkan pengumpulan hasil. Oh. Hasil ayam tu. Maknanya telur tu mudah untuk dikumpulkan. Oh, dia turun ke bawah tu juga. Ah, eh? dia turun ke bawah. Oh. Okey. Canggih ni. Okey. Eh? Baiklah contoh a seterusnya adalah contoh reban lantai tinggi. Okey, ini yang saya cakap tadi, lantai tinggi 1.8 meter uh -huh. daripada lantai. Okey, seterusnya adalah contoh reban sarap tebal, eh. Reban sarap tebal ni kita akan letak saraplah. lah. Aa, hmm. tujuan sarap tu untuk mengelakkan daripada bau. Okey. Ah oh. uh, najis haiwan tu biasanya kan basah. Mhm. Mm Okey, jadi dia akan jatuh di atas sarap dan sarap ni akan uh, berfungsi bagi mengurangkan bau. bau. Ah uh, dia akan mm -hmm. dia akan bergumpal dengan najis tu. Oh, Okey. Jadi bau pun akan kuranglah. Okey. Okey, ini saya cakap tadi contoh integrasi tenakan ayam dan ikan. Mm -hmm. Okey, di atas ayam, eh di, di bawah, bawah ikan. ikan. Ah. Okey, uh, untuk pengetahuan semua eh di Indonesia Integrasi ternakan ni uh, sangat berkembang maju. Oh, okey. Uh, dia akan beli ayam di atas dan ikan di bawah. Tak lemas ke ikan tu cikgu? Kena tai hari-hari, kena sisa hari-hari. <laughs> okey, sebenarnya uh, apa najis, najis ayam tu uh -huh. baik untuk ikan. Oh, okey dia jadi bahan organik. Oh begitu cikgu uh, eh. sebagai sebagai organik lah, makan organik selain daripada dia orang akan bagi makan juga lah biasa. Ah, oh. uh, dia akan bagi makan ikan juga. maknanya najis tu sendiri a uh, dimakan oleh ikan. Dimakan oleh ikan. Okey. Okay, biasa peternakan ikan ni ikan keli lah. Oh, ha, kita okay. boleh tahu ikan keli dia lasak. Eh? Betul. Aa, dan Semua dia bedal. Ha, semua dia bedal. Okey. <laughs> okay. okay. Seterusnya contoh integrasi ternakan dan tanaman. Mm -hmm. eh, maknanya kita menternak itik. Yang di sini itik. Eh? Ha, okay. itik dan angsa kita boleh ternak dalam kebun sawit. kebun atau, sawit? ataupun kebun getah, ladang getah. Okay, jadi dia berintegrasi. lah. Maksudnya oh. ada tanaman dan ada Penternakan. Yalah, najis dia tu pun boleh jadi baja juga je Ah, ha, betul, betul. Oh. Najis dia boleh jadikan baja. Imat lah macam tu. Ah, ha, betul. Hmm. Okey, cikgu. Okey, kita, kita pergi kepada soalan okay. contoh. Okey, harap-harap pelajar di rumah dah bersedia dan pelajar saya pun dah bersedia. Eh. Mm -hmm. Okey, uh, kita tengok soalan contoh. Nyatakan satu kaedah bagi setiap jenis sistem penternakan poultry berikut. Okey, A. Separa intensif. Okey, siapa nak jawab? Silang angkat tangan. Saya. Alright. Saya okay, nak jawab. Okey. Aisyah, Aisyah. Silakan. Okey Aisyah. Separa intensif ialah uh, lepas, bebas, uh, atau reban lepas bebas atau mudah reban adi. mudah. Lepas bebas atau? Reban mudah. Okey betul. Okay. Tahniah. Tahniah. Okay. Separa intensif. Okey yang kedua. Intensif. Okey siapa pula? Silangkat tangan. Saya. Ah, cepat. Miza. Miza. Okey Miza bantu saya. Kaedah bagi pentenakan intensif. Bagi saya satu je. Kaedah, Kaedah sa bagi pentenakan intensif adalah sarap tebal. Sarap tebal. Okey, betul. Uh, ada lagi nak tambah tak? Mhm. Uh -huh. Syawalia, Syawalia mungkin boleh tambah. Okay, dekat sikit dengan mikrofon tu. Ah, dekat sikit satu kaedah untuk intensif ialah lantai tinggi. Ah, tinggi cikgu. Okey, lantai ah, tinggi. Okey eh, tinggi. maknanya tadi uh, Miza dah dah jawab eh, sarat tebal dan lantai tinggi. Okey, ada lagi dua iaitu sangka dan reban oh, tertutup. tertutup. Okey, ini jenis intensif tadi. Intensif. Okey, seterusnya integrasi, apakah kaedah bagi sistem integrasi? Okey. Okey, semua boleh pilih kan saya. Ah, ha, boleh angkat tangan. Saya. Silakan. Siapa nak cuba? Iman? Okey, Fatul. Okey, Fatul boleh jawab. Integrasi. Tenakan integrasi, tenak, tenakan ayam dan ikat. Okey, lagi satu. Bagi saya satu tenakan lagi. Tenakan ayam dan tanaman. Okey. Oh, okay. Ayam dan tanaman. Itu integrasi. Okey, okay, okay, ini eh. okay, kita tengok tadilah. Okey, jadi tiga markah. Dah dapat, ya? Eh. Uh -huh. uh, dah dapat tiga markah. Okey, seterusnya soalan... Ini satu eh soalan kenaan rajah di bawah menunjukkan sistem penternakan. Nyatakan jenis sistem penternakan di bawah. Hmm, alright. Siapa okay, nak jawab? Siapa nak jawab? Sedia Okey, cepat angkat tangan. Saya. Alright. Atira. Alia. Alia ah, Lia. Alia Atira, okey. Uh, sistem penternakan separa intensif. Separa intensif. Okey, mm -hmm. tengok jawapan eh. Okey, betul Tahniah. sistem penternakan separa intensif. Okey, Alia, cuba bagi saya contoh. Ha, contoh bagi sistem penternakan separa intensif ni. Yang dalam gambar ni sistem ah ha, kaedah Perubat apa? Uh. sistem separa intensif in, ah uh, intensif juga eh. Ha, separa intensif. Alright. Tadi kita ada dua eh. Mhm. Uh -huh. ha, kita ada dua kaedah. Okey, yang ini kaedah yang mana satu? Ha, ah, ada ha, mana saya? Silap Uh, lepas bebas. Lepas bebas. Okey betul eh. Okey ini adalah kaedah lepas bebas lah. Ha, jangan masuk ini... orang sokok lah aku. Ah yang masuk. Okey <laughs> okey. <laughs> okay. okay. Kita... Ini uh, lepas bebas yang saya cakap tadi lah. Yang di kampung biasa kita buat eh. Uh -huh. Okey. Okey seterusnya soalan contoh. Okey rajah di bawah menerangkan ciri-ciri sistem penternakan intensif nyatakan jenis penternakan intensif berdasarkan ciri itu. Okey, saya bacakan ciri. Pelajar jawab. Eh, jawapan eh. Reka bentuk ini terdiri daripada jenis bertingkat, bersekat dan tanpa sekatan. Okey, jenis sistem adalah Okey, Aisyah boleh bantu saya? Mhm. Eh, Okey, uh, sangka. Sangka. Kita tengok jawapan eh. Okey, betul. Oh, Tahniah. Okey, yang kedua, sekam padi diisi setebal 80 hingga 100 cm dari lantai. Apakah jenis sistem tersebut? Okey, silakan angkat tangan. Ah, angkat tangan cepat. Okey, siapa jawab? Okay, Hafiz. Okey, Hafiz. Okay, Hafiz. Sarap tebal. Sarap tebal. Okey, betul Tania. Okey, ini tadi kita cakap eh sekam padi eh salah satu daripada bahan untuk membuat sarap tebal. Okey, yang ketiga, mempunyai pengudaraan yang baik, persekitaran selesa dan kawalan keselamatan yang berkesan. Okey, pelajar, siapa nak jawab? Okey, silangkan tangan. Fatul. Okey, Fatul. Bantu saya Fatul reban tertutup. Reban tertutup. Ini hmm. gambar kita tengok tadi Aiman eh? Betul Ego. Okey, reban tertutup jadi pengundaran yang baik. Ada kipas besar tu. Ada yego? kipas besar, <laughs> ada exhaust semua kan? Eh? Okey. Okey, kita pergi sedikitlah perbezaan jenis sistem penternakan yang yang tadi tu eh. Ah uh, ada ketiga sistem penternakan. Okey, integrasi kawasan yang lebih luas, okey, separitasi sederhana, intensif kecil. Okey, bagi sistem sistem uh, pengurusan, bagi sistem pengurusan integrasi eh sistemnya adalah sederhana okey separuh intensif pun sederhana intensif sangat eh bersistematik dan berteknologi tinggi sistem pengurusannya okey konsep perumahan dan reka bentuk untuk integrasi sederhana okey untuk separuh intensif lebih ringkas simple eh lebih ringkas dan seterusnya intensif lebih rumit Ambil. sebab peralatan dan keperluannya sangat berteknologi tinggi. Okey, seterusnya kita tengok pada kepadatan ternakan untuk integrasi sedikit eh, mengikut keluasan serban. Separuh intensif, banyak tenakan boleh ditenak. Okay. Dan seterusnya intensif, kepadatannya adalah sedikit dan mengikut keluasan reban. Okey. Oh, okay. Jadi okay. eh? lah kebaikan dan keburukan cikgu. Ada eh. mesti ada. Setiap ha, sistem sebab tu. saya tengok yang tertutup tu cikgu macam ayam VIP cikgu eh. <laughs> yang tertutup? Yang tertutup tu dia ada kipas, dia duduk selesa dalam tu, dia, gua, macam VIP pula. Macam VIP betul. <laughs> okay, Itu dia jika. punya sistem so dia. So sekarang ni kita nak tengok kebaikan dan kelemahan dia je, cikgu eh. Ya? kita tengok okay. pada kebaikan dan Silakan, cikgu. Okey, yang pertama kita pergi kepada sistem separa intensif eh. Kebaikan dia bentuk yang bebas. Ayam dia bebas atau lepas. Ayam mencari makanan tambahan sendiri, kos murah. Hmm. Kurang pengawasan. Ini yang saya cakap tadi, aa, lepas bebas. Berdikari lah cikgu. Berdikari. <laughs> Maknanya itu sampai ayam memang boleh terlepas. Eh? Okey, sebab kita buat ha? lepas bebas. Macam okay. ayam saya ha, tadi lah ha, cikgu. Ah, macam ayam tadi. Itu kadang-kadang bila kita boleh buat lepas bebas, Aha. ayam kita boleh sampai rumah jiran. <laughs> boleh sampai hujung kampung. Ha? Itu sebab ha? itu antara dia punya Tapi kelemahan. Tapi petang-petang dia, lah. dia balik rumah lah cikgu kan. Petang-petang dia balik rumah. Okey, okay, <laughs> okay seterusnya cikgu. Okey, sekarang kita pergi kepada ke kelemahan. Okey, kadar produktiviti rendah. Okey. Okey, yang kedua kehilangan ayam oleh pemangsa tinggi. Oh. Ha ini pemangsa ni biasanya kalau kat kampung-kampung ah ular, oh. Ha, ular sawa kan, makan Iyum. ayam, musang. Uh -huh. Ha itu kita namakan musang berbulu ayam. Uh -huh. Itu tak balik waktu petang lah tu cikgu okay. Okey. Ya. okay, seterusnya? Seterusnya, ayam menjadi liar dan tidak masuk dalam reban. Ha uh -huh. ini yang degil lah. Okey, ayam bertelur dan menetas secara tidak terkawal. Uh. Itu kadang-kadang dia bertelur kat rumah jiran kita. Uh. Jiran ha, ah. jiran secara telur. tak terkawal sebab uh -huh. lepas bebas. Hmm. Okey. Okey cikgu, itu kebaikan dan kelemahan untuk separa uh, intensif. Lepas ni kita nak cerita pasal apa cikgu? Lepas ni kita akan pergi kepada kebaikan dan kelemahan sistem untuk intensif. Sistem intensif. Kita perhat seketika cikgu. boleh cikgu? Okey boleh. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini dalam uh, Road to Success SPM 2021. Oh oh eh ada ayam saya tu. Okey, mai sini mai sini. <laughs> Kembali Didik TV KPM TV. KPM Berharap semoga apa yang dia usulkan dengan bantuan guru-guru, dengan bantuan pihak-pihak lain Semoga aa, dapat mencapai keputusan yang terbaik untuk diri dia Amin, insyaAllah Dan kepada, khususnya kepada semua calon-calon SPM tahun ini sekolah Menengah kebangsaan macam Terima kasih kembali dalam to success SPM 2021. Ah ha, itu nampak macam rumah je cikgu eh. Ini siapa yang buat sebenarnya cikgu? Murid, -murid ke? Ah ha, ini pelajar saya yang hasilkan sendiri. Oih canggih ha, cikgu eh. Ah okay. ha, tapi ini nampak gaya uh, kepak ayamnya yang muat cikgu eh. Kepak <laughs> ayam. <laughs> <yang muat laughs> okay, ini ada model eh, model-model sangkalah. Model. Kalau ha, macam model. ni cikgu kita panggil tadi Sangka apa cikgu? Mudah alih eh. Ini ataupun ber, uh, bertingkat contoh. Ha, ah kalau ikut uh, besar memang kita akan buat ni sangkar bertingkatlah. Bertingkatlah. Bawang ke? Ataupun ha. sangka lah. Sangka, perkataan sangka sendiri lah. Oh sangka sendiri ha. cikgu eh. Okey okay, kreatif betul murid-murid kita kan. Baik cikgu, tadi kita dah tengok dah perbezaan uh, ataupun kebaikan dan kelemahan. Dan sekarang ni kita nak tengok kelemahan dan kebaikan untuk apa pula cikgu? Okey sekarang kita akan tengok uh, pertanakan intensif. Kebaikan okay. dan kelemahan yang ada. Okey yang pertama untuk kebaikan eh, sistem pertanakan intensif, bentuk lebah yang luas. Okey kalau ada produktiviti lebih baik, ayam lebih senang diurus. Eh, sebab dia bersistematik. Okey, kemudian kehilangan ayam tidak terjadi. Maknanya tak ada ayam hilang Ah ha, kecuali ada orang curi lah itu <laughs> Ayam tak akan uh, hilang eh. Okey. Kemudian kelemahannya adalah jumlah ayam terhad dalam satu reban kecil. Yeah. Okey, jumlah terhad, kos peralatan dan penyelenggaraan lebih tinggi hmm. sebab dia berteknologi tinggi jadi kos pun tinggi, lebih tinggi. Hmm. Okey, kos pemberian makanan pun tinggi. Ha, okey sebab dia memerlukan makanan yang berkhasiat tinggi. Okey, kita pergi kepada contoh soalan. Mhm. Okey, rajah di bawah menunjukkan sistem pemeliharaan ternakan ayam pedaging. Berdasarkan rajah tersebut, nyatakan sistem penternakan yang digunakan. Mhm. Okey, pelajar okay. boleh bantu saya? Silakan boleh angkat tangan. Saya. Okey. Siapa nak cuba? Aisyah. Okey, Aisyah, boleh bantu saya? Uh, sistem penternakan separa intensif. Hmm, separa sistem penternakan separa intensif. Okey eh? Okey, betul eh? Okey, span intensif. Okey, B nyatakan tiga kebaikan sistem penternakan itu. Okey, apa kebaikan sistem penternakan span intensif? Alright, saya. Cepat. Uh, siapa nak cuba? Okey, Hafiz. Okey, Hafiz? Bentuk nyatakan satu dulu. reban yang bebas. Ya? Yeah. Okey, sekali lagi. Bentuk reban yang bebas. Bentuk ha. reban yang bebas. Bebas. Okey, okay, betul. Uh -huh. Okey, seterusnya, yang kedua. Siapa pula? Saya. Siapa nak cuba? Okey, Alia. Alia. Uh, ayam dibiarkan bebas atau lepas keluar urban? Ayam hmm. dibiarkan bebas. Okey, atau lepas eh, keluar masuk urban. Okey, yang ketiga. Tania, betul. Okey, yang ketiga seterusnya. Oh, Okey. Siapa? Cuba uh, sila angkat tangan. Syawalia, Syawalia mungkin boleh bantu saya. Okey, Miza. Miza, Miza. Okey, ha, Miza, Miza dulu. Man. kos dan penyelenggaraan yang murah. Okey, hmm. eh itu jawapan yang baik eh. Okay, okay. kos dan penyelenggaraan yang rendah sebab lepas bebas. Baik. Bravo markah. Okey, ada dua lagi jawapan eh. Ini saya ha. tambahlah. Yang pertama oh. ayam mencari makanan tambah sendiri. Mhm. Uh -huh. Okey, yang kedua kurang pengawasan. Okey, pelajar-pelajar boleh tambah ni. Eh. Boleh tambah uh, kalau diminta tiga eh. Kita akan bagi pilih lah tiga yang mana daripada jawapan ni. Okey, seterusnya soalan contoh raja di bawah menunjukkan sistem penternakan ayam dan ikan. Okey, okay. siapa Ini nak saya, cuba? Siapa nak cuba nyatakan jenis-jenis sistem penternakan itu? Silakan angkat tangan. Right, saya. Okey. Syawalia. Syawalia. Uh, sistem penternakan penternakan integrasi. Sistem hmm. Uh -huh. penternakan integrasi. Okey, betul. Tahniah. Okey, kemudian B, nyatakan dua kebaikan sistem penternakan itu. Uh -huh. Yang pertama, siapa nak, nak jawab? Oh, Okey, silakan. Alia. Okey, okay, betul. satu Hasil uh. dalam satu masa. Alia, Alia. Okey, Alia apa Okey. Okey, Alia, teruskan dapat dua hasil dalam satu masa iaitu ayam dan ikan. Ah hmm. okey betul eh terdapat dua hasil sebab kita integrasi ayam dan ikan. Jadi dapatlah ayam dan ikan betul? Dua Okey. Okey okay, yang kedua? Aha. Ah Fatul silakan. Fatul dapat memanfaatkan sisa ternakan sebagai bahan organik. Hmm. Okey okay. dapat memanfaatkan sisa ternakan sebagai bahan Organik ini yang ayam mantan ni saja tadi. Ha okey. Kau kata makanan tambahan lah cikgu eh. Ha makanan tambahan lah. <laughs> okey, seterusnya cikgu. Okey, seterusnya kita akan tengok kepada keperluan penternakan poultry komersial. Uh -huh. Eh apa yang perlu ada dalam penternakan poultry komersial? Oh, okay. Eh okey. Kita pergi sepintas lalu. Okay, yang pertama kipas exhaust eh. Ah digunakan untuk rebat tertutup. Aha. Uh -huh. Exhaust ni untuk apa cikgu? Okey, exhaust ni untuk pengudaraan. Uh -huh. Pengudaraan yang lebih baik untuk untuk ayamlah untuk ternakan. Okey, yang kedua alat pemanas. Okey, alat pemanas ni biasa kita gunakan pemanas gas, elektrik, lampu pijar. Okey, ini untuk kita unsur haba kepada tenakan. Uh, ha, sebab oh. tenakan pun perlukan haba eh. Ah ha, okey, seterusnya penggera sistem amaran. Okey, ini kita tahulah untuk kecemasanlah. Ah ha, maknanya ada kecurian atau sebagainya. Okey, seterusnya penjana elektrik. Okey, ini pun penting jika bekalan elektrik terputus. Terputus. Ha, kita panggil apa? Kalau ni dalam masa generator eh basic, basic, bahasa biasa kan okey kemudian jangka suhu digunakan untuk mengetahui suhu dalam reban okey penting juga untuk suhu dalam reban okey kemudian pengukur kelembapan okey seterusnya adalah bekas dan alatan minuman okey ini aspek yang paling penting eh bekas dan alatan minuman okey seterusnya bekas dan alatan untuk puyuh okey kita pergi kepada soalan Mm uh -huh. Boleh mana? Eh? Boleh cikgu. Okey, sebab kita dah terangkan tadi. Okey, uh, Okey pelajar. Ah uh, berikut menunjukkan faktor pemilihan sistem pentakan hmm. potri. Okey kita ada empat sistem eh. Uh, pemilihan. Okey berdasarkan rajah di atas nyatakan pemilihan sistem bagi P, Q dan R. Okey apakah P? Okey siapa nak yang pertama jumpa. silakan nak jawab. Silangkan tangan. Right. Hafiz. Okey Hafiz. Jenis jenis hasil tenakan. Jenis hasil tenakan. Okey Tania. Okey, yang kedua Q. Okey, siapa? Silang kat tangan. Okey, Alia. Okey, Alia. Bilangan tenakan. Okey, bilangan tenakan. dan terakhir. Okey, siapa nak cuba yang terakhir? Silakan kat tangan. Aisyah. Okey, Aisyah. Okey, Aisyah bantu saya. Okey. Kemampuan kewangan. Kemampuan kewangan. Okey, jadi uh, Faktor-faktor ni sangat penting untuk dalam uh, pemilihan sistem penternakan putri ya. Mm -hmm. eh. Maknanya cikgu kalau kita uh, dalam uh, menjadi seorang penternak cikgu eh. Ha ah. uh, dia bukannya satu main-main punya uh, orang kata apa bisnes. Dia boleh jadi satu bisnes yang besar betul cikgu. Ah, betul. Kalau kita serius tentang. Mungkin ada uh, satu rumusan yang cikgu boleh buat dalam topik perbincangan kita pada hari ini. Silakan cikgu. Okey, uh, jadi eh pembelajaran kita pada hari ini eh berkenaan dengan tajuk pentanakan poteri lah. Jadi kita dah tengok apa keperluan. Yang pertama apa jenis-jenis poteri yang ada. Ya. Yeah. Okey, yang kedua adalah uh, bagaimana sistem tu berfungsi sendiri. Sistem mm -hmm. uh -huh. pentanakan poteri itu. Okey, kemudian kita tengok pada keperluan. Keperluan apa yang perlu ada dalam mm -hmm. reban. Okey, maknanya reban uh, yang ditenak secara komersial lah. Hmm. Uh, Okey. Okey cikgu. Terima kasih saya ucapkan kepada uh, cikgu atas perkongsian pada hari ini. Cikgu ayam sedok diam-diam dekat tepi tu cikgu. Okay, tak apa nanti kita <laughs> cari. Uh, <laughs> ini ayam jenis baik cikgu. Okey dan kita ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita Aisyah, Atira, Fatul Hafiz Uh, Syawalia dan Liana Kerana sporting hari ini Semua semangat nak jawab uh, uh, betul, Sampai bersilang-silang okay. Tangan tadi <laughs> juga, eh? Dan kita nak ucapkan Terima kasih kepada Murid-murid kita yang berada uh, Di rumah sana InsyaAllah rezeki kita jumpa lagi Saya Aiman Sufian Azman Mengundurkan diri Dalam Road to Success SPM 2021 Terima kasih semua Bye-bye Jumpa lagi Lambat sikit Alright Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bye-bye